Ah, mai lewat. Budak-budak ni dah conquer dah 1 2 3 4 ekor dah buat naik dah sotong. Tak ada. Kau tu dah tadi petang tak ada. Tak nak ambil. Oh, tu bodoh tadi. Tak nampak pun. Tu dah kacau. Tu dah kacau. Kalau dah kacau tu lagi. Oh. Tak bersungut dah rupa Allah. Nak sungut dah. Empat ekor. Makin mengurang. Oh, ya lah. Semalam ada kat kapal masuk. Lagi aku ugat sebelah. Mesti kat sini banyak. Jom. Tukar lokasi. Tukar lokasi. Dia masih hidup, dia masih hidup. Belah ni kasar-kasar sikit. Gangguan. Opah 1/8. Kau apa sampai hari? Tang. Kalut ah Ustaz Ehsan. Duk kalut dah turun. Ah kawin lupa dah nak bawa. Ada orang sebelah? Belum lagi. Oh, 1/8 jadi PO. Gi beli. Ha. Tak payah, naik ekor dah. Naik ekor dah.
Haa, naik ekor. Masuk dalam kereta, 10. Jarum seko. Tak ada lah, sana kurang lah. No, satu hari tu. Tu ambil, ya Allah, tak ada nak je. Haa, 1.8. Oh, color ni. Jadi, opah ni kat mana color pun jadi. Dia ada tiga warna tu je. Jom pengen kosong. Boleh. Allah lucut. Ada. Ada saiz. Ada saiz, geng. Esok dia masak kahwin. Dia nak turun. Tapi kalau pergi sana, dia tak ada. Dia ada kat sini. Nebut. Ha, nak tebut. Ah, saya nak nebut tebut. Boleh pasal apa? Tak ada lampu. Mana? Sotong pula. Tunggu lah ni, sekali lagi, jangan lama. Kasau ni, kasau. Ada saiz. Oh, jangan nak naik dah. Bismillah. Bibi. Wah. Ada saya. Esok pergi beli lagi kot, 1.8. Ya, 1.8. Ada banyak lagi. Drag tu longgar sangat. Nah, dah kata dah satu main. Sabu. Sabu. Sorry. Nah, pergi orang nak tak kapal tu. Boleh tu. Pergi. Takut. Dah ada abah. Turut. Ya.
Esok pergi kedai KFC tu beli ni. Opah 1.8. Esok duty kan? Ha, lusa boleh guna. Kalau ada modal lebih, beli. Jangan bulun, jangan bulun. Janganlah bulun sangat. Lucu je lagi. Mengecik awak. Dia dah letak dah. Lagi. Loh, susah kawan. Esok dia duty PO. Ada lagi tu, ada lagi tu. Dah ambil tu. Goyang sikit, goyang sikit. Sekejap. Ha, ambil, dah ambil. Dah ambil tak? Tak. Ha? Sekejap, kami tolong. Boleh nampak dia dah tu. Ustaz punya tadi tu. Dia tembok. Habis. Ustaz tak perasan ke dia tembok? Tak perasan. Tapi dia tembak je ni. Beli UL ustaz depan ni. Lepas raya ni beli UL. Okay. Lepas raya ada lagi tu ustaz ada tutup. Ada. Beli esok tak apa? Esok haji dah. Masih kau lagi tu. Terstrike tanpa sengaja. Nak beli esok kau pergi beli kan nak ustaz? Ha? Ustaz? Dalam diam. Green eye squid. Dia ni bayar dia ni. Astaghfirullahalazim. Alhamdulillah, saya sebut. Oh, ambil kau. Ikat balik. Ha? Nak balik dah ni? Balik lah. Kau ada projek dengan rumah ni. Opas tu pula laju. Rumah kosong. Allah. Hujan turun geng. Alah, hujan turun geng. Last kopik.